Ketua Sekretariat Kerajaan Perpaduan Dato' Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, Kerajaan Perpaduan pimpinan Dato' Seri Anwar Ibrahim masih memiliki sokongan kukuh daripada 148 ahli parlimen. Tun Dr. Mahathir Mohamad mengemukakan saman fitnah terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan menuntut ganti rugi RM150 juta ringgit berhubung ucapan Perdana Menteri di Kongres Nasional Khas Malaysia Mandani pelaksanaan sebuah adilisma pada Mac lalu. Seorang kerani wanita sebuah syarikat agensi pekerjaan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrat Kuala Lumpur atas pertuduhan kecederaan pembantu rumah warga Indonesia menggunakan setrika dan air panas bermula Mac tahun lalu. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.